Okay, semua berkurang ni. Alicia, Smavel, Fatin, Adiana dan juga Shanila. Apa khabar semua? Okay, yang untuk Jumaat hari yang minggu lepas, saya minta maaf lah. Saya betul-betul terlupa untuk yang apa nama PTA tu. Itu sebab saya tak nak tangguh. Kalau nak buat apa nama streaming pagi je kan, senang. Oh, Lisa mana? Lisa tu kah? Lisa apa? Blackpink. Oh, bila booster hari ni kah? Ya, Tadi rasanya dia ada masuk kejap kan? Belisa tadi ada rasanya. Kita jak kalam tu. Haus sikit. Mana yang lain ni? Semua mengamin dia. Apa nama, saya rasa minggu lepas saya ada bagi tugasan kan, tapi rasanya belum ada yang hantar kan. Alicia yang rajin pun tak hantar lagi kan. Macam mana tu? Tengok je lah. Classwork. Bali 2 ni kan. 2 orang dah hantar. Okey lah tu. Saya pun belum check sebenarnya. Okey, untuk hari ni sebenarnya amali yang kita, kalau diikutkan dalam amali apa nama? Amali yang dibagi kepada kami lah kan. Untuk yang kamu semua ni sebenarnya kena hadir ke apa? Ke kolej sebenarnya kan. Lebih mudah lagi lah. Okey, saya boleh tunjuk pada kamu macam mana yang apa nama orang panggil tu. Dah. Okey, ni antara amali ya. Amali 2. Amali 2. Benda ni 2. Okey, ini kita dah buat. Iaitu kita demonstrate bagaimana analog modulation teknik kan. Macam mana kita tukarkan analog pada apa nama? Jadi modulation. Jadi apa nama? Daripada maklumat jadi kepada apa? AM ataupun FM. Itu yang kita katakan analog modulation teknik. Okey. Nampak ke yang saya present ni? Alicia nampak? Chelsea?
Mana pergi dia orang ni? Nampak cikgu, nampak. Okey. Ini yang sepatutnya kan. Tapi yang ini kita dah buat. Tapi yang ni dulu, sebenarnya dia dalam bentuk apa, amali yang sebenar. Yang mana kita gunakan apa nama tu? Lita yang sebenar. Tapi kita dah tukar hari tu kepada menggunakan multisim kan. Okey. Jadi yang ni, saya dah bagi tu. Cuba kamu lengkapkan dan hantar. Kita punya keputusan semua tu. Dari segi yang kamu dah buat multisim tu dengan ni, hantar sekali. Okey. Yang untuk amali 2 kan. Okey, untuk yang amali 3 ni, saya tengok dekat sini, saya rasa kamu kena datang ke college baru dapat buat ni. Kan sebab kita ada apa nama? Ni, kita tengok nak buat sambungan jack ni kan. RJ45 jack ni dengan apa, nak gunakan alat crimping tool semua ni kan. Saya rasa kamu sebelum ni masa SVM pernah belajar benda ni kan. Yang nak sambungkan apa nama tu? Kamu tahu yang apa nama tu orang panggil tu, jack yang kita sambungkan daripada modem ke telefon. Pernah buat kan sebelum ni? Pernah buat ke tak? Chelsea? Yang kita guna banyak apa nama, kita guna jack tu yang ada banyak wire tu. Kita nak sambungkan, kita gunakan apa nama, crimping tool. Kita gunakan RJ45 jack. Okey, Cat5 jack, cable tester semua. Pernah buat tak sebelum ni rasanya? Alicia? Tak tahu lah cikgu, macam tak ada. Macam tak ada tu, yang payah tu. Macam mana nak buat ni? Kita rasanya kena perlu ke bengkel ni. Tapi masalahnya bila kamu pergi ke sekolah sekarang ni, akan diarahkan kamu duduk di asrama. Boleh ke? Sebab yang ni pun penting. Sebab kalau kita tak buat macam ni, nanti kan ada ketinggalan. Saya pun nak tukar dia punya apa nama, dia punya CO kan, apa nama, dia punya course outline tu. Nanti kan takut dia punya tu lari, dia tak sesuai dengan apa nama, sesuai dengan kamu punya modul ni. Okey. J45 ni kalau saya tunjukkan, okey ni saya tunjukkan apa benda yang dimasukkan dengan jack. Ni kode J45 kan. Ni pernah nampak ni? Cikgu, Ya. presentation slide dia stuck dekat window. Dekat Google Meet. Google Meet. Dia start tau. Dia pada ignore. So, Google Meet. Dia pergi dekat Google Meet tu. Sekejap, saya tukar, saya stop dulu. Stop presenting. Sepatutnya entire screen tu kan. Check. Okay. Okay, untuk yang lain nampak ke ni? Kalau saya letak kat sini, nampak ke? Dekat Google Meet pula cikgu. Google Meet ke? Pelik saya punya ni. Biasa kalau entire screen semua sekali kan. Pakai yang nampak window kan cikgu. Window ke? Share dengan window. Cuba tengok dia. Sebab kalau pakai ini senang. Pakai orang kata apa? Pakai tengok je. Google Chrome. Ni lain punya ni. Kalau Meet 1 entire screen, way back. Saya kena pergi Chrome lah ni ya. Kalau ini nampak ke? Masih Google Meet juga ke? Cikgu dah present ke?
Sepatutnya dah ni. Oh. Oh, kejap. Cuba balik. Oh, gangguan tu lah. Okey, saya keluar dulu, saya masuk balik ya. Saya pergi ke dalam apa nama kita apa Google lah, tengok. Ni saya pakai application ni. Sekejap. Okey, yang ni nampak ke? Yang ni nampak ke? Tutup. Okey, yang ni boleh nampak? Sekarang saya guna apa nama? Guna window. Dah. Okey, kena tukar lah ni. Sekejap. Sekejap. Payah betul lah. Okey. Saya mulakan dengan ni ya. Saya present apa nama. Okey, yang ni okey. Nampak ni sekarang saya share apa nama WPS ni, nampak ke? Nampak ke? Okey. Kalau yang sebelum ni kita dah buat apa nama menggunakan multi-sim kan. Kita guna apa kita guna multi-sim, kita buat simulation bagi apa alat yang mana kita gunakan demonstrate untuk apa nama apa gitu. Apa tajuknya lupa dah. Mana dia? Mana dah? Bila kita cari tak jumpa ni. Ni masalah ni. Apa nama analog and modulation ni kan. Saya dah buat kan. Hari tu yang untuk minggu lepas. Kamu pun dah ada yang hantar. Saya tengok Alicia dah hantar mengenai analog modulation teknik. Macam mana kita nak buat apa nama? Kita nak tukarkan isyarat maklumat kepada isyarat termodulat. Okey, minggu lepas kan. Okey, yang ni kita dah settle lah. Cuma ramai yang belum hantar lagi. Untuk yang amali 3 ni, yang masalah ni, kita kena buat apa nama? Kita kena buat sambungan kabel. Kan, sambungan kabel. Okey, kabelnya seperti ni. Okey, kalau saya tunjukkan. Ni, kabel ni. Pernah buat tak ni? Kamu pernah buat sebelum ni? Saya rasa tengok Cikgu Cemi ada buat sebelum ni? Adakah? Tak ada ke? Tak ada kan? Tak ada. Ni macam mana kita nak buat ni? Takkan kita nak tunjukkan secara apa nama simulasi. Kamu pun bukannya boleh buat simulasi benda ni kan? Okey, saya tunjukkan bagaimana kita nak sambungkan jack J45 ni ya. Saya rasa saya elok saya gunakan apa nama video. Apa begitu? Jack J45 install. Ya kot. Okey. Ini adakah anda akan beli kereta mewah jika anda boleh dapat kereta tersebut pada harga kereta sedang biasa, atau pergi makan di restoran mahal jika Anda beli kereta mewah? Cat 6, which we also have about 10 feet of cable here, Okay, and we ini have adalah a category J45. 6 modular plug. Also, you're going to need an RJ45 crimping tool. These things you itu can pick up crimping at your tool. local hardware Pernah store, tengok Home crimping tool, Depot, Lowe's, that kind of thing. You can find them online. They're relatively inexpensive, and you can use these to make hundreds of cables.
This one's Ada 300 years pernah buat old. ke? People will always ask you what's the difference between Cat 5e and Cat 6. And first and foremost, Cat 6 is a bigger cable. It is a higher standard of cable. It is able to shoot Kalau kita tengok gigabit kabel networks ni down yang with a kita lot gunakan less ni, crosstalk, yang which dia is gunakan ni, the noise di that is dalam made tu with the sebenarnya electricity running over the banyak wires kabel. talking to each other. Cuma And it kita cara kita nak pasang dia tu it lah. slows down your network if you have too much crosstalk. Kabel yang So warna merah Cat di 5e mana will be good semua for kan. gigabit. Cat 6 Ini is saya just tunjukkan better for yang gigabit networks. secara video lah. If you find Cat 5 Sebenarnya kamu cable boleh which does cari, not tapi have the saya E, tak harap kamu it boleh will cari not work for sekarang ni. gigabit networks Sebab kamu kalau cari sendiri at memang all. payah Just lah. don't try it. It's not cool. You'll be like, why is my network so slow? It's because you're not using good enough cable. Also, cable sheath, so we can break away the sheath Okey. and expose our conductors on the. So we want to scar the Okay. cable Ini sheath so kabel we dia. can break away the sheath and expose our conductors on the inside. Okey, So we're going to kamu use boleh it tengok ni. just very gentle. We're going to scar the Okey, cable maksud dia sheath scar with the tadi sebenarnya dia cable wire. or bagi with sekadar the boleh cutter buka knife. ya. Jangan kamu potong terus. Sebab And now, kalau kamu potong terus dia akan We're just going jadi to bend the cable, and putus, you can see the real stress here. Okey. Kamu boleh You can gunakan bend pisau it, pun boleh bend, sebenarnya kalau kamu and tak nak put some gunakan stress on pintu it, dia. and it'll break away. Alright. Nampak tu dia the sheath banyak exposed. apa kata apa? Dia ada banyak And once we're here, kabel dalam tu warna putih, We want to warna separate out our orange dan pairs. sebagainya lah. And you'll notice this little string here. This is actually for pulling back and exposing more of the cable. So you pull this back down this way, and it'll just cut the cable down. I'm not going to do it because I don't need any more than this. But you can just very carefully clip that string away. Here I've untwisted all of our conductors into our different color codes. We've got our orange Okey, pair, dia ada our colour brown code, ya. pair, Kalau a kamu green pair, tengok and a dalam blue apa nama pair. tu, We want them to be in this apa nama order dalam I'm going to give you right now. It's going to dalam be white with internet the orange kamu akan stripe, tengok macam mana orange. cara dia nak apa? and then it's going to be white with the Dia- green stripe, Kegunaan dia kan. Warna merah, solid blue, hitam putih semua tu lah semua. white with the blue stripe, solid green, white with the brown stripe. Sekarang ni ada yang Solid tak tengok brown. ni. Cuba tengok. Bagi respon sikit. Ada. The next thing we want to do is we tengok, want to cut back the conductors to the Saya proper kalau length so that kamu will fit cari memang tak nicely jumpa. with our Bukan tak modular jumpa, plug. memang malas kan. Baik kamu There's a tengok crimp apa on the yang saya inside of the tunjuk. plug that will be pushed down when you crimp it with the crimping tool. It's a lot of crimping. You want the sheath to be extended past this little space here, so it will get crimped down and it will hold your cable in place. Okay, so these conductors have to come all the way up to the end of the mod plug, and we want this blue sheath to come extend past the crimping space that's right here. So we're going to measure about where we want it, and we figure this length is good. Tengok dia ukur dia punya apa nama tu? Dia punya And we want to kabel cut, tadi. but we don't want to cut at an angle. We want to Potong, cut as straight across as possible. That's why we use these wire cutters. They explode everywhere. Now you can see a little bit of Sebenarnya benda ni deviations, kalau but it's going to kamu be beli okay bukit because sebenarnya it'll macam crimping tool semua kan. flush up Sebab in the benda end of ni the boleh buat duit conductor. tau. Next, we're going to very carefully, and you want to, at this point, just banyak double orang check yang your sambung wires, make sure that they're again in the kabel-kabel correct line order. semua That's menggunakan white, line ni. orange, orange, white, green, blue, green, white, brown, Okey, brown. turutan dia kena And you're going to be ikut yang very betul lah. careful. You want to set them inside, and I don't know if you can see it. The wires are actually being separated out inside the plug along little tracks, and they'll go all the way. Push it as far up as you can. Give it a little push. The sleeve will go up further. That's probably a good thing. You can check the end, and you'll see the copper conductors right along the end. That'll be nice and shiny. Okay, so now we're going to go ahead and crimp the cable down. You want to make sure that you don't wiggle this too much once it's in place, and you're going to slot the mod plug into the RJ45 connector on the crimping tool. Again, check the other side of the cable. Make sure you see all the copper conductors. And I usually do this 2 or 3 times. You'll see here with this pushed down onto the cable. It's a nice solid connection. These wires get crimped down and it pierces the sheath. This is where you can see the copper conductors are flush with the end of the connector. That's how you know you're going to have a nice, good, solid connection. Alright, now we're going to do this with a Cat 6 cable. The procedure is more or less the same. There's subtle differences. The things that make this cable better are also what make it harder to work with and easier to work with at the same time, and I'll explain it as I go along. The sheath is a little thicker because it's a bigger cable,
and it's going to be easier to Okey, yang store ni untuk and penggunaan break ni ya. open. So let's Guna pisau pun boleh ya. Dia sekadar kata apa, jangan sampai ke dalam tau. Kalau tidak dengan Yeah. wire-wire dalam Clean sekali part. kamu potong ni. there you go. Nampak tu kan? Now, you can see this is a lot different. We still have the string for tearing back the sheath. We don't need it. Careful Okey, not to yang tu cut any of your sebenarnya, dia wires. sebenarnya sebagai Now, wire Cat bumi 6 ya. cable has got a larger conductor. This is a 22 gauge wire, where the Cat 5e is a 24 gauge wire, which means that this, for all of you Europeans, this is bigger. Just a little bit, but it's bigger. This piece is just a big glop of insulation. It separates out all of the wires and runs the entire Yang tu length of the sebenarnya cable. So isolation. each Maksud pair, dia as nak you can halang, see the twist dia here, bagi ada each empat pair apa nama? Ada is 4 kabel tu separate kan. Jadi down yang the tu length of the sebenarnya cable. dia And they untuk do this isolate, to mana again isolate ni eliminate diasingkan. crosstalk, which is the supaya noise dia that tak is shock dan generated, the sebagainya lah. electromagnetic noise that is generated by these Lepas tu dia wires ada with electricity kaitan flowing dengan through them magnetik juga does lah. not crosstalk Tu over banyak here, lagi or lah it kalau does, kita but cerita it's panjang minimal. lagi. Very carefully, we want to just remove this bit of insulation because it just makes our lives a living Tu hell. isolation tu biasanya dekat tengah-tengah lah. Memang If you memang clip duduk any tengah-tengah tu lah. of the Dia bagikan wires and you can see an 4 exposed wire piece of tadi kan, copper, dalam cut your satu cable and start ni, again, dalam because satu that apa, exposed dalam wire satu will saluran actually dia, dia create ada 4 more kabel. noise coming Bukan out of 4 the kabel, 4 conductor, bahagian. or it will release more noise coming out of the conductor, and it degrades the cable, so it makes it so your speeds won't be as high as you want them to be. Also, I'd like to point out that these wires are more finely twisted together. There's more twists per cable and per conductor per pair than with the Cat 5e, and that's again because of eliminating more crosstalk. So the order of operation here is white, orange, orange, white, green, blue, and it's going to be a real pain in the ass getting this wrapped around properly, but we're going to put that over there. I'm going to do white, blue, and then it's going to be green. It's going to be white, brown, and brown. And we want to flatten these out as much as possible. Okey, So what untuk I'm yang doing here is wire kinda wiggle line them around sebenarnya until dia they biasanya flatten out. memang dua bahagian. Again, we lah. want to measure Satu the length untuk of what we're yang looking in, at. satu out kan. But then I'm going to introduce this little Kaedahnya piece. sama yang I'm macam going to tadi confuse juga you lah. all. Masukkan di This benda apa tu? Slides into the Cable middle tu. of this, and it's just Okey, another kalau piece kita of kata ada peluang nanti insulation untuk that buat protects amali from yang sebenar. crosstalk. So we want Jadi to rujukan ni kamu cut this a tengok little dulu higher out, supaya kamu bersedia nanti ya untuk buat amali. and we want to put these into this connector, and they will find their way right to where they need to be. If I can Nampak get them tu all dia in, senang nak senang isolate. wiggle it around a Kalau little bit. This piece in the perkataan finished product will isolation ni, end in the isolate ni conductor sebenarnya dia masing- and the modular masing plug kan. right about Jadi there. dia kata apa? So we want this tak as far bersentuh down as antara we satu can sama because we lain want dan this mudah piece untuk sambung, to kan. crimp the sheath. So what I usually do is I measure out where I want this, I put our little pieces all the way to where we want it to measure the length, because that's where the end is going to be. We use our trusty wire cutter Sambung bagi and sambung. clip right along the edge, and I'm holding this piece in place with my thumb and my forefinger, and we're going to clip off the rest of those. So now it's right flush with that, and that's what it's going to look like. Alright, we're going to go ahead and put this into the mod plug. You can see it's a little uneven, but that's okay, because once we get it in here and get it slotted into place, all these pieces, push it all the way in. You want to make sure that, again, you see all the copper conductors along the edge. Here, we're going to again push this all the way in. Double check the ends here. Okey, kegunaan clamping tu Clip it tadi all the way down. sebenarnya dia Give it a nice macam good clamp tau. squeeze. Dia Do it clamp twice bagi just to be rapat tau. sure. Bagi rapat dan juga dia akan Nice, potong apa bagian Okay, you can macam see that it's tadi, crimped down apa on nama the tu? sheath. Everything is in place. The penebat tadi dia spacer is potong inside. Kena Everything kepada is in place. connection tu, connector yang dekat Looks atas. great. Thank you very much for watching this video. I hope we found it helpful. For all you students out there, show this to your teachers. For all you teachers out there, showing this to your students, hello. Hello. Thank you very much. Thank I you very appreciate much. it. Okay. Everybody else, network admins, if you are watching this video, there's something wrong with you. No, really. I'm glad you're watching this video. Subscribe, rate, comment, check out Tech Okay. Syndicate. If you have any Setakat ni questions, nampak? the forums are the best place to find answers to everything. If you don't find them, ask the question. Someone will. Okey, setakat ni faham apa yang ditunjukkan pada video dia? Ha? Okey, pada video tadi kita tengok macam mana kita nak sambungkan apa nama?
nak sambungkan tadi wire tadi yang banyak tadi. Sebenarnya kalau kamu lah sebelum kamu tengok video ni, saya rasa kamu mesti fikir macam mana kita nak masukkan wire tu satu persatu ke dalam apa nama bekas tu tadi kan, untuk jack J45 dia kan. Sebenarnya itu adalah cara yang paling mudah sekali kan. Dia asingkan semua tu, kemudian dipotong rata, kemudian masuk, kemudian dikrem ataupun dikrimping, diguna krim untuk apa, bagi dapatkan apa nama sambungan tadi supaya boleh connect dengan apa yang apa nama tu, dia punya konektor yang dekat luar tu kan. Okey, kalau kamu tengok sini balik macam yang saya tunjuk tadi. Okey, dekat sini kalau kita tengok dia punya jack ni, okey, dia punya konektor dia dekat luar kan. Yang ni adalah dia punya wire-wire ni dikonekkan kepada yang bahagian luar ni. Kalau kamu tengok ada di bawah ni dia punya apa noh? Dia punya kuprum tu kan. Saliran kuprum dia tadi bersambung dengan ni adalah cara dia mudah macam tu je. Dengan syarat kita ada alat lah. Okey, kalau kamu tengok crimping tool pun dekat apa pasaran pun sebenarnya kalau guna ke Shopee tak mahal lah kan. Tapi boleh tahan jugalah. Okey, setakat ni ada yang masih tak faham ataupun kalau kamu tak nak datang ke college, satu je kaedah dia, iaitu kamu kena buat tugasan lah. Kamu kena buat penulisan berkenaan dengan bagaimana penyambungan jack J45 ni. Boleh yang mana satu kamu berkenaan? Max, kamu rasa macam mana? Ada sekolah. Datang sekolah, kamu akan datang sekolah lagi ke? Tu yang masalahnya. Sial. Sial lah. Datang sekolah. Perlu datang sekolah lah. Kalau perlu datang sekolah, kita kena buat persediaan lah. Dan saya pun kena buat surat jugalah. Sebab Amali ni kalau tak berjumpa payah jugalah. Kalau setakat kita buat simulasi macam matrisim tu senang kan. Ini kaedah kita nak buat penyambungan lah semua kan. Bukan apa kita nak penuhkan kita punya syllabus ni. Kalau tak nanti kita pun saya rasa dah berapa minggu dah ni kan. Tapi satu tugasan pun saya rasa baru tu 2 tugasan yang baru kita buat kan. Apa nama, ujian belum, kuis pun belum kan. Kalau saya nak cerita lebih dalam mengenai communication technology ni sebenarnya dalam, ceritanya panjang ceritanya. Tapi kalau kamu nak kata apa lebih detail pun okey juga kan untuk pengetahuan. Sebab cerita dia memang panjang lah. Kalau sampai dekat peringkat universiti tu kita tengok tinggal belajar Laplace-nya, belajar apa nama pengiraan semua. Jadi yang kamu sekarang ni sebenarnya kalau kamu dapat cari buku ni apa ni, buku apa nama elektronik bagi apa nama sekolah teknik kan. Dalam ni banyak ni cerita pasal apa communication technology ni. Ke nak saya photostat bagi kamu, nak? Mau ke? Yang mana kalau saya boleh apa nama, saya boleh scan hantar pada kamu. Mau ke? Boleh ya? Dekat sini pun ada, nampak ya? Dia punya nampak tu. Kalau kamu tengok dia punya ni macam talian 2 dawai. Apa dia masukkan talian 2 dawai? Apa gentian optics? Mengenai gelombang mikro. Ini adalah communication technology ni. Okey. Jadi kalau nota-nota ni bermakna kalau saya buat nota ni, kalau kita ikut dia punya apa nama CO dia, saya tengok dia punya CO, jadi ujian bergantung pada ni lah. Agak susah tapi boleh lah kan. Boleh lah kita untuk apa relate dengan mata pelajaran. Daripada kamu yang tak tahu benda kan, duduk di apa di rumah macam ayam nak bertelur je kan. Saya rasa baik kamu buat sesuatu kan. Saya risau bukan apa ni. Kamu tengok penyertaan kamu, geng-geng kamu lah. Yang lain ni saya tengok yang biasa-biasa ni macam Max, macam Shanila semua ni mungkin ada dalam Google Meet. Yang lain ni saya rasa
sekadar apa? Sekadar daftar kehadiran je kan. Saya rasa lah. Tengoknya pun tak apa nama Apa buat pun lagi? tak. Jadi saya rasa nanti saya saya akan cuba scan ni, saya hantar pada kamu lah. Bagaimana kita nak belajar, nak kita pun lebih detail sikit lah. Sebenarnya yang mata pelajaran teknik ni pun belum detail habis lah. Cuma kita apa, dia sebagai kita apa basic untuk kamu pergi kepada communication technology ni, dia lebih dekat lagi lah. Okey. Macam itulah kita tengok tadi. Itu adalah salah satu amali yang macam ni ni. Yang sinopsis mana belum share kejap. lupa. Dah. Entire screennya. Share. Macam ni kan. Ni sebenarnya peralatan yang kita buat tadi sebenarnya. Ini adalah untuk kertas kerja 3. Kalau kertas kerja ni maksud dia sebenarnya kalau dalam kita punya apa nama KV ni, kertas kerja ni sebenarnya kerja dalam apa tu apa? Dalam amal lah kan. Kerja ni boleh dinilai dan juga boleh tak dinilai juga. Okey, kalau kita tengok kat sini penilaian dia, kita tengok ada penilaian dia sebenarnya kat sini ya. Cuma ini adalah bentuk penilaian yang lama lah. Kita tidak ada rubrik. Kita tidak ada apa nama rubrik. Yang satu lagi tu orang panggil apa? Rubrik. Apa orang panggil tu? Ni rubrik lama lah. Okey. Okey, kamu tengok sini ya. Macam bagaimana kita yang untuk apa nama dia punya apa orang panggil tu? Yang untuk CO kan. Untuk CO tu kita tengok dekat sini adalah penyambungan RJ45 jack. Okey. Yang tadilah. Sekarang ni kamu rasa kamu perlu buat amali secara terus, secara bersemuka ataupun kamu buat apa nama mencari tugasan secara apa nama bertulis. Mana lebih bagus kamu nak tu? Kamu rasa yang mana bagus? Tugasan yang bagus. Kalau kamu nak cepat, kalau kamu rasa nak cepat, buat tugasan apa nama bertulis. Bagaimana cara dia kan? Kamu ambil gambar step by step, kemudian hantar dengan saya kan untuk penilaian. Sebab saya rasa kamu nak datang sekolah ke sebenarnya? Saya fikir tu bertulis tak? Bertulis yang lain setuju? Alicia? Setuju. Setuju Siapa nama Chelsea? Okey. Alicia? Setuju. Okey, saya rasa untuk tugasan ni saya akan bagi kamu suruh kamu buat dalam bentuk bergambar. Maknanya kamu cari gambar. Contohnya janganlah kamu buat semua-sama kan. Kamu boleh ambil contoh macam tadi kan, kamu screenshot cara yang pertama. Okey, apa kaedah dia kan. Kamu terjemahkan balik, tulis dalam 3 muka surat macam itulah, cukup lah kan. Jadi yang tu sebagai tugasan kamu hantar dengan apa dalam Google Classroom kan. Saya rasa macam tu Boleh saya rasa kita pun nak cerita panjang pun kamu rasa pun ada yang mengantuk dah nak tidur balik ni kan. Okey. Saya rasa setakat tu dulu. Nanti saya buat untuk Google Classroom untuk yang tugasan baru untuk kamu tulis Kamu saya rasa tak perlu kamu datang ke college kot. Kamu tengok kalau kata kamu nak ilmu yang lebih lagi, kamu tengok baliklah yang tadi. Video tadi kan. Tengok balik supaya orang kata apa bila kamu betul-betul pergi OJT ni kan, kalau disuruh ni kamu tak tahu kan, memalukan semua tu kan. Sekurang-kurangnya kamu buat secara simulasi kamu pun boleh kan. Simulasi maksudnya macam kata apa, benda tu tak ada, kamu rasa boleh buat secara bayangan pun boleh kan. Okey, sekarang ni saya nak kamu cuba buat cari tugasan secara bertulis berkenaan dengan apa nama tajuk ni? Lupa saya. Ni tajuknya mana ni?
Ni. Demonstrate transmission media. Okey. Tajuk dia lah kan. Okey, kemudian lepas tu kamu tulis dia punya ni ya. Dia punya ini kita apa ni, dia punya kaedah dia. Kaedah objektif dia semua kamu tulis balik. Kemudian kamu tunjukkan secara bergambar dan juga penerangan. Okey. Yang ni pun saya akan letakkan dalam Google Classroom tu ya. Okey, saya rasa tak perlu nak bebel panjang. Kita setakat tu je lah. Okey. Saya harap kamu jangan makan tidur je. Belajar juga sebab ini kamu kira tahun akhir. Jangan berhenti separuh jalan, okey? Okey. Apa lagi? Okey dah. Bersurai lah. Okey, assalamualaikum. Dan There you go. salam sejahtera. There you go. There you go. Salam.